Gunakan formula kuadratik untuk selesaikan persamaan kosong ialah bersamaan dengan negatif 7Q kuasa 2 tambah 2Q tambah 9. Sekarang formula kuadratik ia diaplikasikan di mana-mana persamaan kuadratik. Kita boleh letakkan kosong di sebelah kiri. Kosong ialah bersama dengan AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Dan kita secara umumnya berurusan dengan X. Dalam masalah ini, kita berurusan dengan Q. Tetapi formula kuadratik berkata, lihat jika anda mempunyai persamaan kuadratik dalam bentuk ini, penyelesaian kepada persamaan ini akan menjadi, X akan menjadi bersamaan dengan negatif B tambah atau tolak punca kuasa 2, B kuasa 2 tolak 4AC. Semua itu per 2A. Dan ini sebenarnya dua kaedah kerana ada satu kaedah di mana anda ambil positif punca kuasa 2 dan ada satu kaedah di mana anda ambil punca kuasa negatif. Jadi, ia berikan kedua-dua punca di sini. Jadi, jika kita lihat persamaan kuadratik yang perlu kita selesaikan, kita hanya perlu samakan pola. Kita berurusan dengan Q bukan X, tetapi ini hanyalah idea umum yang sama. Ia boleh menjadi X kalau anda suka. Dan jika kita melihatnya, negatif 7 sepadan dengan A. Itulah A kita. Ia adalah perkali kepada sebutan 2 darjah. 2 sepadan dengan B. Itu ialah perkali kepada sebutan 1 darjah. Dan kemudian 9 sepadan dengan C. Itu adalah yang dimalarkan. Jadi, mari aplikasikan formula kuadratik. Formula kuadratik akan memberitahu kita yang kaedah Q melengkapkan persamaan ini. Q akan bersamaan dengan negatif B. B ialah 2. Tambah atau tolak punca kuasa 2B kuasa 2 oleh 2 kuasa 2 tolak 4 kali A kali negatif 7 kali C iaitu 9 dan semua itu per 2A. Semua itu per 2 kali A. Dan lagi sekali, negatif 7. Okey. Negatif 7. Dan kemudian kita hanya perlu menilai ini. Jadi, ini akan menjadi bersamaan dengan negatif 2 tambah atau tolak punca kuasa 2. Mari kita lihat 2 kuasa 2 ialah 4 dan kemudian jika kita hanya mengambil bahagian ini di sini, jika kita hanya mengambil negatif 4 kali negatif 7 kali 9, negatif ini dan negatif itu akan dipangkah. Ia hanya akan menjadi nombor positif dan 4 kali 7 kali 9, 4 kali 9 ialah 36. 36 kali 7, mari lakukannya di atas ini. 36 kali 7, 7 kali 6 ialah 42. 7 kali 3 atau 3 kali 7 ialah 21. Tambah 4 ialah 25. Jadi 252. Jadi ini menjadi 4 tambah 252. Ingat anda mempunyai negatif 7 dan anda mempunyai tolak di hadapan. Yang semua itu semua pangkah. Sebab itulah kita mempunyai positif 252 di bahagian di sana. Dan kemudian penyebut kita 2 kali negatif. 2 kali negatif 7 ialah negatif 14. Jadi ini bersamaan dengan Q
kita mempunyai ini bersamaan dengan negatif 2 tambah atau tolak punca kuasa. Punca kuasa 2, berapakah jumlah 4 tambah 262? Ia hanyalah 256. Semua itu per negatif 14. Dan berapakah 256? Berapakah punca kuasa 2, 256? Ia adalah 16. Anda boleh mencubanya dengan sendiri. Ini adalah 16 kali 16. Jadi punca kuasa 2, 256 ialah 16. Jadi kita boleh tulis semula, semua ini bersamaan dengan negatif 7 tambah 16 tambah 16 per negatif 14. Atau negatif 2, betul? Ini ialah tambah 16 per negatif 14 atau tolak 16 per negatif 14. Atau tolak 14 per negatif 14. Jadi, jikalau anda fikirkan ia sebagai tambah atau tolaknya tambah, itu ialah tambah yang di sana. Dan jikalau anda mempunyai tolaknya tolak, itu ialah tolak yang di sana. Sekarang, mari kita menilai dua nombor ini. Negatif 2 tambah 16 ialah 14 dibahagikan dengan negatif 14 ialah negatif 1. Q boleh bersamaan dengan negatif 1 atau negatif 2 tolak 16 ialah negatif 18 dibahagikan dengan negatif 14 bersamaan dengan 18 per 14. Negatif itu pangkalkan iaitu bersamaan dengan 9 per 7. Jadi Q boleh bersamaan dengan negatif 1 atau ia boleh menjadi 9 per 7. Dan jikalau anda menyelesaikannya, gantikan Q ini ke dalam persamaan asli ini dan mengesahkan ia sendiri yang ia memuaskan. Kita boleh lakukan dengan yang pertama. Jadi jika anda ambil Q bersamaan dengan negatif 1, negatif 7 kali negatif 1 kuasa 2, negatif 1 kuasa 2 ialah 1. Jadi ini bakal menjadi negatif 7 kali 1, betul? Itu ialah negatif 7 kuasa 2. Negatif 1 kali 2 ialah tolak 2 tambah 9. Jadi ia adalah negatif 7 tolak 2 iaitu negatif 9 tambah 9 bersamaan dengan kosong. Cuba lihat yang ini dan saya tinggalkan anda untuk mengesahkan bahawa 9 per 7 juga berfungsi.